Okay, REE ni apa benda? apa REE ni? Saya saya nak sambung sikit pasal pelaburan ni. Dia berduk klaim ah, okay. tu. Dia kata kita ni tak kerti buat apa. Sebenarnya tim di KTPC, tim di Kedah Invest, tim di UPEN sangat cekap lah untuk cari. Kita cari vendor-vendor kepada pelabur utama masuk. Jadi kebanyakan yang akan masuk kemudian ni adalah vendor-vendor dan ATNS tu sendiri uh, adalah pembekal kepada komponen-komponen uh, utama Intel. Jadi bila Intel ada sana, dia belum ada di sini. Sebenarnya kalau dia orang tengok environment, AT&S sendiri dia dia, dia maklum kat saya dia, dia pergi 40 site lebih kurang termasuklah di Vietnam yang offer uh, zero cukai. Selama dia operasi sana, dia nak tak ambil cukai. Dia nak orang dia ada kerja. Tapi dalam 40 lokasi tu dia pilih Kedah. Saya saya tanya pasal siapa hang mai Kedah? Dia kata pasal Hang lah satu-satunya orang yang tak bercakap sebelum masanya Walaupun dia main jumpa saya awal Saya tak bercakap Tak tak, tak umum lah, tak seronok macam papan non umum tu <laughs> Sebab dia kata Bisnes ni macam politik juga Sehingga ketika, tiba waktunya kita tak bercakap Kita tak payahlah cakap ha, Bila dia dah buat tu dia direalisasikan Tak apalah siapa nak claim milih pun Claim lah saya tak ada masalah apa Siapa nak ambil claim pun, Tapi bila dia kata kita ni tak reti apa satu semua betul. kerja oh. dia buat bagi salah satu tak betul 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 rakan-rakan yang bekerja di kuliah tech park yang uh, memahami selok belok bagaimana untuk membawa masuk pelabur ni telah bekerja di sana ada kerja 20 tahun ada kerja 25 tahun dia tahu macam mana nak buat kerja jadi janganlah melekehkan kerja orang lain kan walaupun Maida tapi saya kata Maida buat kerja baguslah mempromosikan Malaysia mereka pergi bagi option Kedah ni salah satu, satu daripada destinasi. Jadi kemudian tu kerja kita lah pula nak bagi uh, meyakinkan pelabur untuk datang ke Kedah. Itu yang kita buat sebab tu pelabur masuk banyak. Janganlah menafikan kerja orang lain sama sekali kan. Ha, itulah. Saya nak pesan dalam sektor pelaburan ni dia orang masuk ke Kedah ni kalau campur dengan uh, hak papanan umum tu, hak dia kata dia bawa masuk tu 91 sebelum ni campur dengan 25 dah jadi 116. Eh, uh, sejak kita jadi kerajaan ni, jadi tidaklah uh, PN, PN hak di Pakota Koman ni, ni parti lebay Parti cakap tak arti buat kerja ni <laughs> Kita bukan anti bangunan, kita mau bangunan jadi kita uh, tahu betul. macam mana nak buat betul. Kalau hang pandai, hang jangan anggap orang bodoh Betul Ya yeah, ke okay. RII, masuk RII terus RII terus? Bukan, bukan Hari terus? <laughs> Ramai orang nak tahu hari ini apa ada yang tahu ada yang tak tahu. Baik saya sini. Ya. Yeah. Topik yang penting. Menanya, untuk menghentikan polemik atas kepentingan politik yang berlebihan dalam isu RII ini saya nak share dengan tuan-tuan satu laporan daripada Jabatan Perhutanan yang melaporkan keseluruhan kejadian itu sebab tanah ni tanah Jabatan Perhutanan bukan state land tapi dia je tanah hutan simpan bila kita bercakap tu saya cakap banyak sangat kita kita malas lah kan. Lu cakap banyak-banyak ni buat apa. Kalau dia nak ajak debat pun. Saya kata kalau nak debat. tak nak elak daripada perdebatan tu menjadi debat politik. Eloklah debat dengan pengarah tanah ke. Pengarah hutan ke. Bagi mereka bagi fakta yang pernah daripada agensi. Saya rasa dia akan mati. Jadi bila dia ajak saya debat. Dia akan berpolemik dalam politik ni. Tidak berkesudahan. Ya, eh, untuk tutup, tutup, tutup cerita ni. Boleh je saya minta uh, pengarah PTG ke pengarah hutan Pi mewakili Kerajaan Negeri untuk berdebat dengan Menteri Dalam Negeri. Tapi bukannya namanya dekat. debat. Untuk memberi uh, cerita sebenar daripada naratif dan persepsi yang sedang dibina oleh uh, Datuk Seri Saifuddin Nasution ni kepada orang ramai. Laporan ni ditulis kepada saya beberapa minggu lepas. Uh, Hutan simpan Bukit Enggang ni dia kategorinya hutan darat asli. Keluasan keseluruhan Bukit Enggang ni 6744 hektar. Diwarta pada 19, 1933. Sebagai besar kompakmen dalam hutan Bukit Enggang ni iaitu 4836 hektar kelas sebagai hutan pengeluaran dan 1908 hektar kelas sebagai hutan perlindungan. Jawatan kuasa hasil bumi yang bermesyuarat pada 2015. Mesyuarat ya, bilangan 3 2015 bertarikh 12 November 2015 telah meluluskan kawasan ladang hutan di Kopakmen 12 Hutan Simpan Bukit Enggang kepada Perbadanan Menteri Besar Kedah. Yang dia kata, siapa yang bagi kepada MBI? Sanusi. Siapa MBI pengusi? Sanusi. Siapa yang hmm. Jadi Sanusi bagi kepada Sanusi untuk kawasan itulah. <laughs> Sebenarnya diluluskan tahun 2015. Saya lama tu. Tak lho. tahu lah, dok mana tu masa tu 2015. Sanusi ada mana saya pun tak tahu lah kena tanya dia lah. <laughs> uh, kemudian tu oleh kerana tahun 2015 ni diberi kawasan tu sebagai kawasan ladang hutan kepada MBI dengan satu syarikat usaha sama lah. Jadi pembalakan ladang hutan, pembalakan ladang hutan ni dia tebang pokok asli, dia tanam pokok ganti. Uhum. Ada tujuh spesies yang dibenarkan oleh Jabatan Perhutanan Sebenarnya Malaysia yang dikelaskan sebagai spesies yang dibenarkan untuk ladang hutan ganti antaranya Albizia dan TLC TLC ni Timber Latex Clone Timber Latex Clone ni banyaklah dibuat di negeri-negeri lain termasuk di Kedah tapi Albizia ni spesies baru jadi kawasan ladang hutan di Bukit Gang ni ditanam Albizia Albizia ni dia kategori uh, spesies macam pokok petai belalang jadi pada masa kita buat bantahan tu kita sebutlah juga kepada mereka ni kenapa ditanam, ditebang hutan-hutan yang bernilai tinggi macam pokok-pokok merba, pokok meranti, pokok-pokok keruing, pokok-pokok hebat lah yang kekal ni ditanam pokok petai belalang. Pokok petai belalang ni, species kayu lembut, boleh buat tisu je. Berbanding dengan pokok-pokok asli. Pada masa itu kita buat bantah lah 2017. Saya fikir tadi pada masa itu pun telah, uh, telah dicerahkan lah. Uh, sehingga uh, 2016, 500 hektar telah dicuci untuk tanam, tanaman ladang hutan ganti. Sehingga kini ke, keluasan kawasan telah ditanam dengan spesies Albizia adalah 360 hektar bermula 2018, manakala seluas 89 hektar ditanam spesies durian. Ini pun keluasan oh. zaman dulu Se -se sehingga 2018, keluasan zaman dulu. Saya tak tahu datang daripada mana durian ini Tapi durian dibenarkan tiba-tiba Dan saya saya dapat laporan daripada pengarah hutan Kerajaan membuat keputusan Daripada keluasan ladang hutan diluluskan 20% dibenar tanaman durian Tanaman durian ini bukan salah satu daripada tujuh spesies yang dibenarkan untuk ladang hutan ganti Pada 26 September 2022 Ini kejadiannya Fatal Jabatan fatal eh. Pihak daerah Sek membuat aduan kepada Jabatan Perhutanan Negeri Kedah berkaitan penahanan sebuah lori yang disyaki membawa bahan tanah yang mengandungi RII. Ditahan di APD Sek melalui saya kata awak PDRM menyatakan bahan tersebut diambil daripada hutan simpan Kenggang. Kemudian Jabatan Perhutanan menahan pemandu lori uh, pemandu dan lori dan mengandungi 185 guni yang disyaki bahan RII disita disto sitaan rampasan di Jenyang. Susulan itu 27 September satu operasi bersepadu melibatkan Jabatan Perhutanan Negeri, Poli Diraja Malaysia, Jabatan Tanah dan Galian, Jabatan Tanah Daerah Sik, Jabatan Mineral dan Geosain JMG membuat serbuan dan semakkan ke kawasan di Syakki RII diambil iaitu di Kompartmen 12 Hutan Buk Simpan Bukit Enggang. Hasil serbuan dan semakan, pasukan berjaya membuat sitaan pelbagai jentera, kenderaan dan peralatan pelombongan haram. Lanjungan, lanjutan itu, PTG dan JPNK telah buka kertas siasatan dan telah merujuk serta mengumumkan kertas siasatan kepada, kepada timbalan pendakwa raya negeri Kedah. Jabatan Perhutanan telah buka kertas siasatan atas kesalahan bagi kes perhutanan di bawah Seksyen 32-1, 47-1 dan 50-1 Seksyen 81 kurungan 1 D dan seksyen 81 kurungan 1 E. Ini memang pemakaian perhutanan 1985. Jadi kita bila bagi benar-benar ni kan saya ingat uh, isu ni boleh dihentikan. Kalau dia gagah nak lajak pergi lagi, hang saja jahat sajalah. Oh. Hasil siasatan, timbalan berdua raya mengusulkan Jabatan Perhutanan mengeluarkan kompaun secara maksimum kepada penceroboh hutang simpan kekal iaitu kepada sub kontraktor syarikat Mahir Binari Sindian Berhad yang bernama Ho Chun Ming berjumlah 130,000. Kompon yang dikenakan telah dibayar oleh individu tersebut pada 12 Oktober. Individu yang sama dikenakan kompon maksimum oleh PTG 500,000. Uh, di bawah uh, enigma yang digunakan di pakai oleh PTG. Bahan yang disyaki RI sebanyak 185 guni telah diserah kepada PTG untuk diambil tindakan dibawa enakmen mineral negeri Kedah. Uh, lanjutan daripada ini juga, kita, uh, berlaku penahanan ataupun rampasan bahan yang ini di satu store di Bukit Metajam, Pulau Pinang. Ini diserbu oleh SPRM dan barang itu dirampas, dibawa balik ke PTG seberat 75 tan. Pada masa ini, SPRM memaklumkan, dia kata, -sharki, di Syakki, di Syakki, ada bahan ini telah Uh, naik kapal telah berlayar pun. Saya tak tahulah banyak mana eksperon tak dapat uh, kena pasti. Saya kata siapa yang lepas. Dia kata uh, yang lepas ni di pelabuhanlah eh uh, kastam. Mungkinlah kastam pun tak tahu lagi bahan tu apa, mungkin depa declare bahan lain. Jadi uh, bahan tu dah lepas. Jadi eksperon kata kalau kita nak ambil bantuan Interpol untuk uh, sekat kapal tu ataupun panggil balik kap, uh, kapal tu ke Malaysia dia punya kos lebih tinggi daripada bahan yang kita nak siasat tu. Uh, kita nak ambil tu kosnya si tinggi jadi SPRM berpandangan pada masa itu uh, yang itu kita tak perlu lagi kerana kos uh, dia tinggi dan uh, bahan yang dirampas tu boleh di di uh, dijadikan bahan kes. Akhirnya bahan tu di dibida. Di di, dibuat pelupusan, pelupusan, dibuat pelupusan dan dibuat bidaan. Uh, harga rizab yang kita cek di uh, harga pasaran ni kena cek di Shanghai stock exchange ke apa komoditi di Shanghai lah pasal bahan-bahan ni dijual beli di sana harga pasaran untuk 75 tan tu 2.69 juta lebih kurang jadi harga rizab dia tak banyak tu lah akhirnya beberapa company masuk bida harga tertinggi yang diperoleh ialah 2.9 juta itulah uh, harga bahan yang telah di dirampas tu Susulan penemuan pelumbung haram tersebut, pihak Jabatan Perhutanan menjalankan beberapa siri kawalan keselamatan serta pemantauan bermula 27 September sehingga 3 Disember. Pada 31 Januari, pasukan rondaan dan pemantauan telah mengesan satu aktiviti yang mencurigakan di Kepakman 12 Bukit Utas Simpan Bukit Enggang. Semua maklumat awam mendapati kawasan terdapat kemasukan pekerja-pekerja ke kawasan itu. Susulan itu, Jabatan Pertahanan telah menubuhkan pasukan serbuan bersama Jabatan Immigration Malaysia dan melaksanakan serbuan di kawasan di Syakki iaitu Kepatmen 12. Hasil serbuan, JPNK menahan 52 individu serta menyita sebanyak 37 jenis barang termasuk jentera, peralatan, baja, bahan kimia dan 363 guni yang berisi bahan yang disyaki RII telah dipindah ke sto sita, sitaan rampasan di Jeniang. Bagi pas, memastikan tiada lagi aktiviti pelombongan haram di Kopakman 12, JPNK telah menjalankan operasi pemusnahan bahan haram. Struktur dan peralatan pelombongan bermula 7 Februari hingga 16 Februari. Mereka potong semua pipe, mereka bakar api bang, mereka kambuh yang mana, lubang-lubang yang di, di apa? Di, di, di oh. di, di boring itu. Uh, kecuali beberapa kolam besar yang perlukan jentera-jentera berat untuk ditimbus. Jadi semua struktur lain tu dah dimusnahkan oleh Jabatan Perhutanan, dah tak boleh buatlah berlombongan situ. Berhubung kes tangkapan 52 individu dan sita jentera, peralatan dan bahan yang disyaki RII, Jabatan Perhutanan membuka kertas siasatan untuk dikemukakan kepada Timbalan Pendawa Raya bagi tindakan selanjutnya. Walau bagaimanapun, Jabatan Perhutanan dinasihat untuk merujuk kertas siasatan kepada Timbalan Pendawar Raya di Ibu Pejabat Jabatan Perhutanan Senayan Malaysia di Kuala Lumpur. Kertas siasatan telah dirujuk ke Pejabat Peguam Negara dan telah mendapat arahan tuduh di bawah Seksyen 47-1 Enactment Pemakaian Perhutanan Negara 1985 pada 30 Mac 2023. Pada 25 Jun yang lalu, Mahkamah Seksyen Baling telah menjatuhkan hukuman kepada semua tertuduh seperti berikut. Lima warga tempatan termasuk Ho Chun Ming iaitu sak kontraktor syarikat Mahir Binari Selian Berhad dan dua warga Cina telah didenda RM5,000 setiap seorang. Dan saya dimaklumkan mereka ini ditahan di bawah SOSMA. 31 individu warga Myanmar dan dua individu warga Nepal telah dijatuh hukuman penjara 6 bulan. Selebihnya telah dibuat pengusiran oleh Jabatan Imigresen Malaysia balik ke negara masing-masing. Jadi tindakan susulan Jabatan Pertuanan, Jabatan Pertuanan telah mengunci tiga pagar di lalan utama bagi mencegah peluang haram berulang. Walau bagaimanapun, pagar ini akan dibuka sekiranya terdapat permohonan daripada agensi-agensi penguatkuasa lain bagi menjalankan apa-apa syaratan lanjut. Jabatan Perhutanan bekerjasama dengan Ibu Pejabat, Jabatan Perhutanan Semenanjung, untuk membuat pemantauan melalui imej satelit bagi mengesan pembukaan kawasan baru dalam hutan simpan kekal di seluruh negeri. Jabatan Perhutanan bersama lain-lain agensi penguatkuasaan seperti JMG, PDRM dan PTG telah menubuhkan pasukan khas bagi melaksanakan pemantauan berkala di kawasan yang dikenal pasti hotspot pelombongan haram RII. Perkongsian maklumat daripada agensi-agensi penguatkuasa akan di ...perkasakan dalam menangani isu pelombongan REE. Kesimpulan daripada Jabatan Perhutanan ialah menerusi aktiviti penguatkuasaan yang berterusan dan pemusnahan peralatan-peralatan pelombongan haram, diakini bahawa aktiviti pelombongan haram REE dalam Kompaman 12 Bukit Enggang telah lumpuh sepenuhnya. Walau bagaimanapun, Jabatan Perhutanan bersama lain-lain agensi penguatkuasa akan terus mengadakan rondaan dan pemantauan secara berkala di kawasan hotspot pelombongan REE terutama dalam kawasan hutan simpan di seluruh negeri Kedah. Saya rasa ini kerja-kerja jabatan yang telah menyelesaikan isu kecurian ni. Tapi Saiduddin ni, Kerana dia cuba carilah polis di Kedah yang boleh menjalankan kita. Ya. Polis, SPRM dah seset, da. tindakan dah diambil. Hmm. Jadi yang sekarang ni yang dia menyerang Datuk Seri ni sebab apa? Sebab SPRM dah siasat. Takkanlah ya. SPRM tak, tak jalankan semua, ya. siasatan. Sebuah agensi dah selesaikan siasatan. Ha? Dah duduk, Kemudian dah tu, ada tu, pendapatan. Dia nak timbulkan, dia nak serang pula apa nama... Nak serang saya lah kot. Dia kata satu ya lagi, lah. isu yang ada di Kedah ni RE lah. Jadi nak jalankan MES dan UC ni, kita kena bongkar isu RE ni. Nak bongkar apa lagi? Benda dah selesai. Selesai. Tak, ajak saya. Mereka kata debat dengan saya Pudin, Saya kata oh. debat apa benda yang selesai dah benda selesai dah orang tak debat dah ataupun benda yang masih lagi dalam siasatan pun tak boleh didebatkan debat Masih. bapa ni debat politik isu kita jadi kerajaan nak selesai masalah kita ada agensi, ada jabatan, ada undang-undang kerajaan patut bertindak ikut agensi kerajaan yang dia ni nak berheret Kau-kau ni jadi isu politik saya rasa tak patut dilayan jadi oleh kerana dia ni tak ada kerja saya layan api sikit-sikit <laughs> <laughs> kemudian tu dia timbul pasal uh, Sulaifat Sulaiman. Sulaiman ada takat gambar dengan saya hari raya tu lah. Hmm. Ha, ni Sulaim. Sulaiman ni dia toke kepada prospek Suria. Dia masuk negara ni sebelum 2019. 2019 dia tubuh satu syarikat prospek Suria Malaysia saya berhad. Kemudian tu tubuh satu syarikat prospek Suria Kedah. Buat JV dengan MBI untuk uh, pelombongan RII dan dia plotlah satu kawasan di Bukit Ngang tu kawasan hak diplot oleh prospek suria ni belum belum di apa di belum di apa-apakan lagi. Masih darah lagi Masih darah <laughs> lagi. Masih suci, masih suci. <laughs> <laughs> tak ta ta ada sentuh lagi. Pasal kecurian ni berlaku di luar kawasan diplot oleh prospek suria. Saya nak habaq prospek suria ni. Tuduhan, ni, ni ha? tuduhan mereka ni berlaku di tempat yang Datuk Seri ni lah. Benda nah, tadi dia dia tu. Depa tuduh berlaku kecurian dia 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 ni taklah kawasan prospek suria. Tak betul. Prospek Suria tu tempat lain. Di luar. Ini yang dia perhatikan. Uh, dia kata kecuali ya, ya, ya. Dato' Siti Bat. Dah syak lah dia orang ni. Haa. Ah, dia, dia, dia tuduh seolah-olah sulayfat ni lah juri. Hmm. Yang curi, yang kena tangkap, yang kena denda, kena dakwah ni nama Ho Chuming Ming. Cina Malaysia. Cina berasal dari Kuala, Kuala Kerai, Kelantan. Yang uh, prospek Suria ni nama Sulayfat. Dia JV dengan MBI. Bila JB dengan MBI, MBI dia agensi kerajaan. Mana boleh pergi buat kerja mencuri-curi ni semua. Walaupun uh, MBI ni pemegang permit ladang hutan kawasan tu, dia lantik satu syarikat lain, saya pun tak, tak ingat nama dia, buat ladang hutan. Jadi JB pula dengan prospek Surya untuk cari cari REE ni di Kopakmen 12 juga. Kopakmen 12 ni luas dia 6,744 hektar. Kawasan kecurian REE tu, Luasnya 20 ekar saja. 20 ekar daripada 6,744 44 hektar. Tak sampai 0.001% pun. Ha, jadi kawasan prospek suria di tempat lain. Prospek suria ni proper kerja dia. Memang ada usaha sama yang proper. Sekarang ni tak berlaku apa-apa lagi pelombongan. Kerana dia belum dapat lesen melombong. Nak dapat lesen hmm. melombong, kena EIA. Nak dapat EIA, kena proses jabatan Alam sekitar. Jabatan Alam sekitar, nak proses EIA, dia kena ada dasar kementerian. Dasar kementerian kata, dia kata dia, kementerian tidak menyokong apa-apa kegiatan pelombongan dalam tanah hutan simpan. Jadi EIA tak diproses. Jadi proses suria beku tu itulah. jadi tak betul lah sebuah madani kerja bertemadun buat kerjaan tak betul. Pilah cek tengok betul-betul. Takkan -betul. whistleblower nak kena saman semua. Tak <laughs> ada orang bawa mic kat saya Azri ber timo-timo file berkenaan kes tu. Saya kata saya sebut sikit je dia punya sinopsis saja. Tu pun tak habis oh. lagi. Ha, tak habis lagi. Saya, saya rasa orang-orang di Selangor boleh follow up lagi lah kes itu. Uh, kalau dia sini berkokok sana, tengoklah taik dia apa. Terima <laughs> kasih. Tok Selangor ni pun saya yakin insya-Allah. Dia ya tengok wala ni pun ramai anak-anak Selangor, anak-anak Selangor akan buat perubahan Selangor baru tu sih. Saya yakin. Ya, ya. Pasal dia orang takut sangat. Saya dapat maklumat rakan-rakan saya banyaklah uh, yang sampai kepada saya ni pun jaga pesan, jaga keselamatan diri, hakkan pergerakan. Uh, mungkinlah kerana mereka dah gagal dalam berbagai strategi ni. Mungkinlah ada orang tengah terdesak, tengah sesak ni buat apa-apa. Uh, sabotas kan nak bukanlah nak apa nak tuduh berlaku itu tapi tetap uh, agak langkah jaga kena diambil kadang dia atok apa-apa cerita yang tak betul kan oh, yang tak sempat kita nak jawab yeah. uh, saya rasa Allah Taala akan melindungi saya lah atas atas uh, landasan kebenaran yang saya berdiri ni uh, kalau satu dunia ni berhimpun untuk kenalkan saya Allah tak izin, tak izinkanlah kalau mereka jahat dan Allah izinkan, akan berlaku apa yang uh, mereka rancang tu. Saya rasa ada kebaikan lah. Saya, saya serahlah benda-benda yang di luar kawalan saya, di luar keupayaan saya ni kepada Allah SWT hmm. untuk melindungi saya, melindungi rakyat Negeri Kedah, melindungi rakyat Malaysia daripada kejahatan-kejahatan yang boleh datang pada bila-bila masa ni. Hmm. Saya pun, uh, saya harap mereka pun uh, beringatlah tentang Uh, Allah SWT yang melarang kerja-kerja jahat ni kalau mereka nak gagah nak pi juga nak, nak jaga kuasa mereka nak kekalkan kuasa di persekutuan saya rasa yang saya yakin sangat-sangat mereka takut PRN ni berlaku perubahan di enam negeri ni dan menyebabkan rakan-rakan uh, uh, ahli parlimen lari pada mereka dan uh, kuasa ni Madanon ni jatuh. jatuh dan Madanon jatuh ni akan mengakibatkan kuasa-kuasa besar yang memelihara mereka itu unhappy uh, tak gembira lah kerana agenda mereka belum selesai saya fikir yeah. sebab itulah uh, mereka bersungguh-sungguh membunuh seorang budak kampung lah <laughs> budak kampung tu no, hulu punya kampung <laughs> cakap pun tak mulai kan lah cakap kampungnya jadi MB pun cakap kampung lah saya kata saya kata ini bahasa saya saya cakap uh, yang rakyat saya mudah faham Uh, masyarakat boleh terima. Depa kata ini bukan bahasa pemimpin, bukan bahasa diplomatik. Dia kata pemimpin yang ada sikap diplomatik tapi kerja macam Makut hayun, baik tak bayar. Jakap <laughs> <laughs> muluk-muluk kan Dengak suara, dengak sedap ya. Bahasa bombastik bombastik, tapi kerja macam Makut hayun tak bayarlah. Hmm. Itu bukan ya uh, ciri-ciri pemimpin yang diperlukan pada masa ini. Hmm. Itu zaman bangsawan dulu mungkin. Ya. Yeah. Tak nak macam tu kan, no? Oh. Siapa yang kemai, siapa yang handsome Cucuk-cucuk-cucuk, muka pun botol lah, bagi terik ni apa semua. <laughs> <laughs> itu zaman. K-pop, k, zaman k dia, dia nak jadi K-pop. <laughs> Saya rasa uh, masyarakat sekarang tidak perlukan itu. Dunia yang begitu pantas, begitu sophisticated ni, ni mesti ditangani secara telus, secara orang nampak lah yang uh, rakyat tak boleh nampak kita kena habaq apa yang bakal terjadi di sini ada bahaya ni di sini ada bahaya ni dan saya cakap terus terang ya saya tak ada sembunyi apa apa nak buat apa siapa hangpa nak marah dekat aku apa, saya keluar daripada kelompok yang dikatakan uh, elit pol, pemimpin elit politik yang boleh jadi pemimpin tu dia punya package dia mesti macam ini Saya kata saya tak perlu berada di situ buat apa kalau ada package tu tapi kerja <tuh>. hangpa yang membuntut tip buntut orang <tuh>. lain saya tak mau, saya tak mau. Betul. Huh. Nak ikut bentuk orang lain tapi hamba dah pakej tapi tak guna untuk Memang. orang lain, tak payahlah. Tapi, si, tapi Datuk Tapi si, Datuk Sri bila Datuk Sri cerita ni kan kepada yang tengok live ni eh. Dia bukan saja berkisah tentang politik dalam negara, bukan eh. Oh, ada dia singa. Itu. Sebab, oh himau dia lebih besar daripada itu sebab dia melibatkan dengan negara luar apa yang yang membuat Sanusi bagi tahu tadi, dia melibatkan dengan negara luar, kepentingan pihak-pihak tentu ke atas negara kita. Jadi yang ini rakyat Malaysia kena jelas. Terus ya. Eh? Ha, bukan pasal parti saja. Saya sebut banyak kali dah Hazri. Jadi seorang Perdana Menteri tidak boleh ada hati koyak, hati tisu yang mudah koyak. Pasal bukanlah menghadapi sanusi seorang. Hmm. Perdana Menteri kena menghadapi semua uh, Perkara-perkara yang boleh mempengaruhi dia, mempengaruhi keputusan dia. Yang paling mustahak ialah dasar luar dan dasar luar negara lain kepada kita. Itu pada Perdana yeah. Menteri. Apa dasar luar kepada ke, e, negara kita kepada isu-isu semasa boleh mendatangkan e, tindak balas ataupun kesan kepada negara. Begitu juga yeah. dasar luar negara lain kepada kita. Apa yang dasar luar Macam uh, US, CIA, NED Semua proksi-proksi US ni Dia akan cuba sedaya upaya untuk menguasai Dasar luar dan dasar dalam negara kita Ini penting untuk rakyat tahu. Dan, dan mereka menguasai melalui orang ya, melalui... Oh, Yang mereka kan? tanam Yang mereka tanam bukan tanam kemarin Oh Bak. tanam dulu-dulu lah. <laughs> Sekarang ni mereka nak petik buah tu ah. Mereka nak memetik buah tu Ingat eh Maksud Kemasukan agensi-agensi ni bukan bukan uh, simple dia masuk melalui Singapura, masuk melalui jalan darat, masuk melalui ada orang uh, tidak berada di sini tapi tidak dikesan keluar, tidak dikesan masuk. Semua tu sedang berlaku dalam negara kita. Jadi Perdana Menteri dia kena alert semua benda ni nak menghadapinya bukalah Janganlah bagi fokus pada Sanusi. Sanusi bukanlah satu ancaman daripada kuasa asing. Sanusi ni sedang bekerja untuk rakyat negeri Kedah bangkit semula saja. Ya. Saya ni bekerja untuk rakyat negeri saya. Saya menteri besar. Saya bukan boleh turut kerajaan persekutuan apa persekutuan nak. Saya kena impus kepada negeri saya. Tak boleh. Boleh. Saya angkat sumpah di depan Tuan Ku Sultan untuk jaga kepentingan negeri dan rakyat negeri ni. Bukan jaga kepentingan hampa. Hampa punya pasal lah. Hampa nak jadi apa pun. Saya bercakap lagu mana pun. Kasak kah, lembutkah, kah, lembut kah, kah. Saya nak hampa dengar apa ke rakyat negeri Kedah ni nak. Apa yang kami nak badan negeri kami ni. Karena kami ini adalah anggota persekutuan. Anggota persekutuan yang telah menandatangani perjanjian. Bersetuju menyertai Malaysia. Dan kami serahkan kuasa-kuasa yang ampa ada di persekutuan tu. Asalnya negeri punya. Kami serahkan ampa. Apa kendalikan. Janganlah ampa guna balik kuasa tu. Tekan negeri kami. Tak boleh. oh. boleh. Tuzi. Tuzi. Kalau dia tu. Ada betul ada numbers ada majoriti tak apa. Dia belagak, dia rasa macam dia ada numbers. Allah. Zalim. yeah. <tik> Dendam, zalim, khianat. Jadi saya jadi dakwah di bawah tahsutan dan doa. <gaduh> jadi saya tak boleh nak ulang doa, -doa tu. <gaduh> lagi kenal ta lagi. Tak, tak, tapi saya rasa rakyat nampak lah. Cuma saya nak minta tolong dengan yang tengok ni. Ada TikTok kita ada 59000 eh. Kita kena bantu sebarkan kenyataan daripada Sanusi. Yang mahu buat besar kena Sanusi. Sebab apa? Dia mempunyai ruang untuk bagi penerangan yang betul-betul tipis, kecil. Sebab media utama dah langsung tak keluar cerita dia. Cerita buruk. Oh, ah, <laughs> dulu Jadi, RTM dok ikut saya semua adalah RTM lah Pada main pecak becak merah depa dok ambil bang. Lawa ni tak boleh lah diharamkan. <laughs> <laughs> diharamkan Jadi, kita tak, Eh, kita walaupun walaupun ni kena bantu Eh, hero Malaya kita ni sebarkan cerita fakta biar rakyat nampak. Kalau tengok daripada media memang tak ada lah. Semua tak menyebelahi sanusi. Gambar datang hari raya pun dia orang keluarkan. Tunjuk konspirasi. Allah. Teruklah, teruk lah teruk. Tuan Sri. Saya, saya eh, bila, bila Tuan Sri cakap pasal The Greater Kedah eh. Saya tu terbayang Because The Greater Kedah ni satu benda yang saya nampak memang besar impact. Terutama bila nak buat lapangan terbang kago tu. Datuk saya cakap tu betul Belah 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 Barat ni Dia maju lah Yang belah sini ni lah Ya yeah. Siapa nak bangunkan yeah. Selama ni dah berapa yeah. puluh tahun dah Sampai bila Bila you cakap macam tu Saya cakap Ui, Betul lah memang gempak lah Dan, dan dia bagi sampai ke Perlis Memang Saya dapat bayang lah benda ni Sebab mana-mana pun tempat Bila ada pembangunan tu Rakyat dapat mengubah kehidupan lah Ruang pekerjaan yeah, yeah. banyak kan? Ini perkara yang yeah, besar Ya pasal oleh KSP tu komponennya bukan saja eh, Epok kargo dan kegiatan-kegiatan dalam tu dia melibatkan jajaran jalan baru ada highway, uh, highway. ada uh, apa nama lingkaran perhubungan baru yang akan membangunkan kawasan-kawasan di kawasan tengah hey, dan kawasan ni? timur uh, Kedah. Inilah dia orang jeles sangat ni. Yeah. dan dan bila membangun orang Melayu tu dapat manfaat, orang Cina orang India semua pun dapat manfaat. Ya ya dapat semua orang tak menyingkirkan sesiapa. Yeah. Kalau semua orang menjadi senang maka akan mengurangkan kepayahan-kepayahan uh,